Yang pertamanya ialah bila kita kata setiap nabi dan rasul itu maksum, kita nak kena tahu maksum itu dengan maksud apa. Jangan ikut kefahaman kita. Kan tak boleh ikut kefahaman kita. Dia kena maksum berdasarkan nas syarak. Kita tak boleh pandai-pandai, oh nabi tak buat silap, oh nabi tak buat dosa, oh nabi tak buat maksiat. Jangan. Kita nak kata apa sekalipun, dalil syarak kena ada. Apa rujukan kita untuk kita berkata demikian? Sedangkan Quran menceritakan nabi tadi melakukan kesalahan dan kesilapan. Baik. Apakah maksum itu? Maksud dia terlindung daripada dosa besar? Ataupun maksum daripada dosa kecil? Ataupun dosa-dosa yang tertentu sahaja? Ataupun maksud maksum itu ialah Allah Ta'ala jaga nabi ni supaya bila buat dosa, dia tidak berterusan dalam dosa itu, terus diperbetulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ada ketika atau kadang-kadang nabi tadi buat dosa. Ataupun sebagaimana yang disebut oleh kebanyakan para ulama, jumhur ulama mengatakan bahawa maksum itu ialah dari segi menyampaikan risalah Allah Ta'ala kepada kita. Maknanya bila nabi menyampaikan agama Allah kepada umat dia, tidak ada satu pun kesalahan ketika dia menyampaikan dan menyebarkan ajaran Allah. Ini yang dipegang oleh majoriti ulama, yang mana mereka mengatakan bahawa nabi tidak sunyi daripada melakukan kesilapan. Sebab apa? Sebab Quran, bila dia cerita pasal nabi, dia akan cerita kesalahan nabi.